Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada kumpulan 7 akan membentangkan presentasi yang bertajuk Hak Pewaris Harta Pusaka bagi orang murtad dan bukan muslim. Adapun ahli daripada kumpulan kami yaitu saya sendiri, Salsabila Sofia, dan rekan-rekan saya, Dwi Natasha Haryani, Najmuddin Halang, Nazatul Fatihah, dan Hanis Faradiana. Dalam hukum pewarisan harta, para ulama telah memperincikan bahawasanya seseorang itu akan mendapat suatu pewarisan harta disebabkan mempunyai hubungan perkahwinan, disebabkan ada pertalian darah dan sebab ada hubungan agama yang meninggal dunia. Apabila tidak ada ahli waris yang pasti, maka harta peninggalannya akan diserahkan kepada Baitul Mal untuk umat Islam dengan jalan harta pusaka. Begitu juga dengan sebab-sebab seseorang itu akan terhalang ataupun tidak berhak untuk memiliki harta pusaka seperti hamba, pembunuh, murtad dan orang kafir. Salah satu sebab seseorang itu tidak berhak mendapat warisan harta tersebut ialah seseorang yang murtad yang tidak mendapat hak untuk mewarisi harta. Murtad adalah seseorang yang keluar dari agama Islam, namun demikian disebabkan hak pewarisan memiliki hubungan yang erat dengan suatu kekeluargaan di mana ada rasa kasih sayang sesama saudara, maka terjadilah suatu permasalahan dalam pembahagian suatu harta warisan. Dalam agama Islam, ia telah menegaskan perbezaan suatu agama yang terjadi antara pewaris dan ahli waris merupakan suatu penghalang dari mendapat suatu hak pewarisan. Selain itu, maksud ahli waris ialah orang yang ada saat meninggal dunia ia mempunyai hubungan pertalian darah atau hubungan perkahwinan dengan pewaris beragama Islam ataupun tidak. Kedudukan ahli waris yang telah murtad adalah menjadi penghalang bagi dirinya untuk mendapatkan harta pusaka dari pewaris. Hal ini kerana bahawa pembahagian harta pewarisan harus diberikan kepada para ahli waris yang beragama Islam sahaja, seperti yang disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa tidaklah berhak seseorang muslim mewarisi harta orang kafir dan tidak pula orang kafir mewarisi harta orang muslim. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Selain itu, jika seorang anak yang telah menjadi murtad dapat menerima bahagian dari harta warisan tetapi dengan jalan hibah, jadi hak yang dapat diterima oleh anak yang telah murtad terhadap warisan dari pewaris yang beragama Islam adalah dengan melalui hibah. Akan tetapi harta pemberi hibah ini dan pemberian hibah ini harus diberikan ketika pewaris masih hidup dengan bahagian paling banyak sebesar 1/3 dari harta pewaris. Kesimpulannya, selepas daripada ini, saya berharap tidak wujud lagi perdebatan tentang pembahagian harta pewarisan dalam Islam, khususnya tentang pembahagian harta pusaka dengan ahli waris yang berbeza agama, kerana telah jelas disebutkan dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di atas. Mewaris harta orang murtad menurut pendapat Muhammad Amin Syahir Ibnu Abidin. Beliau adalah seorang ulama yang sangat terkenal dalam dunia Islam sebagai pentahqiq mazhab Hanafi. Nama lengkap beliau ialah Muhammad Amin bin Umar ibnu Abdul Aziz Dimashqi. Beliau dilahirkan di Damaskus, Syria pada tahun 1198 Hijriah. Kemudian wafat pada tahun 1252 Hijriah. Ia merupakan ahli fikih di Syam, pemuka golongan Hanafiyah pada masanya. Ibnu Abidin merupakan tokoh fikih masa ke-6 sekitar tahun 658 Hijriah sampai akhir abad ke-13 Hijriah, yaitu pada masa pemerintahan Abdul Hamid I di dinasti Utsmaniyah. Ibnu Abidin termasuk mufti besar kerajaan Utsmaniyah
Beliau sempat menyaksikan kebangkitan gerakan Wahabi di zamannya. Salah satu hal yang dapat mencegah kewarisan adalah perbedaan agama. Ulama sepakat bahwa orang Islam tidak bisa mewaris orang kafir. Begitu pula sebaliknya, orang kafir tidak bisa mewaris orang Islam. Hal ini berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Usamah bin Zaid. Imam Ibnu Abidin berpendapat sama dengan Imam Abu Hanifah. Beliau mengatakan bahwa orang murtad dalam kewarisan adalah sama dengan orang yang meninggal dunia. Berdasarkan hadis di atas dan ijma ulama bahwa hukuman orang murtad adalah mati. Dengan melakukan perbuatan riddah, maka dia akan mendapatkan putusan mati dari hakim. Dengan putusan hakim ini berarti orang murtad adalah orang yang mati secara hukumnya, mati berdasarkan keputusan hakim. Imam Ibnu Abidin tidak mengingkari hadis yang diriwayatkan oleh Usamah bin Zaid. Beliau sepakat dengan jumhur ulama mazhab lain yang menyatakan bahwa orang Islam tidak bisa mewaris harta orang kafir dan begitu pula sebaliknya. Akan tetapi, untuk masalah harta orang murtad, beliau memerincinya. Pertama, ketika orang murtad menjadi ahli waris, maka dalam hal ini beliau berpandangan sama dengan jumhur ulama, yaitu orang murtad tidak bisa mewaris dari kerabatnya yang muslim. Kedua, ketika status orang murtad sebagai mewaris atau pewaris, maka harta yang diperoleh sebelum murtad bisa diwarisi oleh ahli waris dari kerabatnya yang Islam. Sedangkan harta yang diperoleh setelah murtad menjadi harta fa'i yang harus diserahkan ke Baitul Mal. Imam Ibnu Abidin berpendapat bahawa harta orang murtad yang diperoleh sebelum kemurtadan adalah hak yang harus diberikan kepada ahli waris dari kerabatnya yang muslim dengan cara kewarisan, kerana harta yang diperoleh sebelum murtad adalah sahih, sedangkan harta yang diperoleh setelah kemurtadan adalah harta fa'i dan diserahkan ke Baitul Mal yang digunakan untuk kemaslahatan umat Islam. Dasarnya adalah zahir ayat 11 surah An-Nisa, ayat 75 surah Al-Anfal dan akwal sahabat. Oke, seterusnya yaitu mengenai metode istinbat dan dalil yang mendukung pendapat Imam Ibnu Abidin. Dasar istinbat dalam menetapkan hukum tentang mewaris harta orang murtad yang digunakan pakai oleh Imam Ibnu Abidin adalah mengikut pengasas mazhabnya, yaitu Imam Abu Hanifah, yakni menggunakan dasar-dasar. Yang pertama yaitu Al-Quran yang merupakan sumber pokok hukum Islam, dan yang kedua yaitu hadis yang merupakan penjelas daripada Al-Quran, dan yang ketiga adalah aqwalus sahabat atau ucapan para sahabat, dan yang keempat adalah qiyas apabila tidak ditemukan dalam nas Al-Quran, hadis maupun aqwalus sahabah. Dan jika suatu perkara atau masalah tidak ditemukan dalam keempat-empat dasar yang sudah saya sebutkan sebelumnya, maka beliau akan menggunakan istihsan. Namun jika tidak boleh menggunakan istihsan, maka beliau akan kembalikan kepada urf. Imam Ibnu Abidin berpandangan yang sama dengan jumhur dalam hal orang murtad apabila ia berstatus sebagai ahli waris, maka ia akan terhalang daripada mendapatkan warisan. Namun beliau berbeza pendapat dalam hal apabila orang murtad tersebut berstatus sebagai mewaris atau orang yang mewariskan harta pusaka. Beliau berpendapat bahwa harta yang diperoleh oleh orang murtad tersebut sebelum ia murtad, maka itu boleh diwariskan kepada ahli waris atau kerabatnya yang muslim. Adapun harta yang diperoleh selepas ia menjadi murtad, maka itu merupakan harta fa'i yang mana mesti diserahkan kepada Baitul Mal untuk digunakan demi kemaslahatan umat. Dalil yang digunakan oleh Imam Ibnu Abidin untuk menyokong pendapat tersebut yaitu terdapat dalam firman Allah surah An-Nisa ayat 11 yang bermakna, Allah mensyariatkan bagimu tentang pembahagian pusaka untuk anak-anakmu. Menurut Imam Ibnu Abidin, zahir ayat tersebut menerangkan tentang disyariatkannya kewarisan, dan ayat tersebut tidak membezakan sama ada yang meninggal itu dalam kondisi muslim ataukah murtad. Sehingga menurut beliau harta orang murtad itu boleh diwaris. Dalil seterusnya adalah surah Al-Anfal ayat 75 yang bermakna, orang-orang yang mempunyai hubungan kerabat itu sebahagiannya lebih berhak terhadap sesamanya daripada yang bukan kerabat di dalam kitab Allah. Ayat tersebut menerangkan bahwa sebab mewaris adalah adanya hubungan kekerabatan
antara mewaris dan ahli waris. Ibnu Abidin berpandangan bahwa ikatan kekerabatan antara muslim dan murtad tidaklah terputus sebab kemurtadan tersebut. Oleh karena itu, menurut beliau, orang Islam boleh mewaris harta orang murtad. Selain menggunakan dalil-dalil daripada Al-Quranul Karim, Imam Ibnu Abidin juga menggunakan dasar daripada aqwalus sahabah, seperti mana asar-asar yang diriwayatkan oleh Zaid bin Sabit, Ibnu Mas'ud, dan Ali bin Abi Thalib. Maka Imam Ibnu Abidin berpendapat bahwa ahli waris yang muslim itu lebih berhak ke atas harta orang murtad berbanding dengan orang lain. Karena pada masa permulaan Islam pun orang-orang Islam boleh mewarisi harta orang-orang murtad. Adapun pendapat Imam Ibnu Abidin tentang hadis yang diriwayatkan oleh Usama bin Zaid radhiyallahu anhu yang berbunyi, tidak mewarisi seorang muslim itu daripada seorang yang bukan Islam atau kafir, dan tidak mewarisi seseorang yang bukan Islam itu daripada seorang muslim. Nah, di sini Imam Ibnu Abidin berpandangan bahwa orang kafir karena keluar daripada agama Islam atau disebut orang murtad itu berbeza dengan orang kafir asli. Adapun orang kafir asli menurut beliau itu adalah orang yang tidak pernah memeluk agama Islam sebelumnya. Nah, adapun status harta orang murtad apabila diperoleh sebelum ia murtad, maka harta tersebut sahih dan boleh diwariskan kepada ahli warisnya karena harta tersebut diperoleh ketika ia masih beragama Islam. Adapun harta yang diperoleh selepas ia murtad, maka harta tersebut adalah fai dan boleh dirampas karena ia telah memerangi Allah dan Rasul. Dan status harta tersebut seperti harta jarahan daripada kafir harbi. Oke, seterusnya akan diteruskan oleh kawan saya. Saya Hanis Faradiana binti Muhammad Rusli akan membentangkan berkenaan hak ahli waris beza agama di dalam kalangan majoriti ulama konvensional. Telah disepakati bahawa disebabkan beza agama dapat menghalangi hak waris, tetapi kemudian mereka berbeza pandangan. Menurut Abu Hanifah, Imam Malik dan Imam Asy-Syafi'i dan para pengikutnya bahawa tidak boleh orang kafir mewarisi harta orang Muslim atau sebaliknya. Berbeza dengan jumhur ulama konvensional iaitu Imam Ahmad bin Hanbal berpendapat bahawa orang kafir dapat mewarisi pusaka orang Muslim dan juga sebaliknya disebabkan al-wala. Mereka yang beza agama tapi masih dalam satu rumpun agama Allah, isteri non-Muslim dan kerabat non-Muslim yang masuk Islam sebelum harta pusaka dibagikan. Sementara Muaz bin Jabal, Muawiyah bin Abi Sufyan, Sa'id bin Al-Musayyab, Masruq An-Nakhai, Muhammad bin Al-Hanafiyah, Muhammad bin Ali bin Al-Husain dan Ishaq bin Ruwaiha berpendapat bahawa orang Muslim dapat mewarisi dari orang kafir tetapi tidak sebaliknya. Pendapat mereka ini berargumentasikan pada hadis yang dikeluarkan oleh Abu Daud dan disahihkan oleh Al-Hakim dari Muaz. Dia berkata, aku mendengar Nabi Muhammad SAW bersabda, Islam itu lebih dan tidak kurang. Oleh sebab itu, orang Muslim dapat memperoleh hak iaitu mewarisi yang tidak diperoleh oleh orang kafir. Selain itu juga berdasarkan kias, mereka menyatakan bahawa orang Muslim diperbolehkan menikahi perempuan ahli kitab tetapi tidak boleh sebaliknya, dan diperbolehkan pula orang Muslim mengambil harta ghanimah orang kafir. Jika kedua perkara ini diperbolehkan, maka secara deduktif analogis bererti diperbolehkan pula orang Muslim mewarisi harta orang kafir. Sedangkan majoriti ulama konvensional berargumentasikan pada hadis Nabi Muhammad SAW diriwayatkan oleh banyak perawi dari Usamah bin Zaid. Beliau, Nabi Muhammad SAW bersabda, sesungguhnya seseorang Muslim tidak mewarisi orang kafir dan tidak sebaliknya. Orang kafir tidak mewarisi orang Muslim. Menurutnya, hadis ini menjelaskan secara umum, tidak dikhususkan oleh sesuatu sebab apapun dan juga tidak ada dalil yang mengkhususkannya. Dalam konteks ini, mereka memahami bahawa dalalah am selama tidak ada dalil yang mentaksiskannya, maka lafaz am tersebut menunjukkan qat'i. Walau bagaimanapun, argumentasi Ahmad bin Hanbal tidak diketahui dengan jelas. Pandangan Ahmad ini lebih dekat pada pandangan Muaz bin Jabal dan ulama-ulama yang lain.
Seterusnya berkenaan hak ahli waris beza agama melalui wasiat wajibah. Pada dasarnya, setiap orang berhak untuk mewasiatkan harta bendanya kepada siapa yang dikehendakinya, tetapi harus sesuai dengan aturan hukum yang mengaturkannya. Adanya ketentuan aturan hukum ini agar pelaksanaan hak seseorang untuk berwasiat tidak merugikan pihak lain. Pendapat di kalangan para ulama, Imam Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal tentang hukum boleh mewasiatkan sebahagian harta benda kepada siapa yang dikehendakinya selain ahli waris, dengan syarat tidak lebih dari sepertiga harta bendanya. Ia berdasarkan hadis la wasiyah liwarisin. Kedua, hadis la wasiyah liwarisin illa an yasha'a al-warisah. Dan yang ketiga, hadis mengenai kes Sa'ad bin Abi Waqqas yang akan mensedekahkan hartanya 2/3. Kemudian jawapan Nabi Muhammad SAW terakhir memaksimumkan sepertiga itu sudah banyak. Berdasarkan beberapa hadis tersebut menunjukkan bahawa hukum wasiat kepada ahli waris itu dilarang dan tidak sah kecuali ada izin dan persetujuan dari ahli waris yang lain. Untuk mewujudkan rasa keadilan terutama kepada ahli waris yang beza agama, maka dapat dilaksanakan melalui wasiat wajibah sebagai solusinya. Abdul Wahab Khalaf berpendapat bahawa apabila ada seorang anak beragama Islam mempunyai harta banyak, maka anak tersebut sebagai al-muwaris diwajibkan untuk mewasiatkan wasiat wajibah sebahagian hartanya untuk kedua orang tuanya atau kaum kerabatnya yang non-Muslim. Pandangannya ini didasarkan pada surah Al-Baqarah ayat 180 yang menjelaskan perintah wajib berwasiat kepada ahli waris sesama Muslim secara umum. Tapi perintah ayat ini sudah dinasakh dengan turunnya surah An-Nisa ayat ke-11 hingga 14 yang masih berlaku adalah mewasiatkan secara khusus bagi kerabat yang terhalang untuk mendapatkan hak waris disebabkan beza agama. Dari beberapa pandangan tersebut dapat ditegaskan bahawa jumhur fuqaha dari 4 mazhab sekalipun berpandangan boleh berwasiat kepada selain ahli waris, maksimumnya sepertiga dari harta al-muwaris, dengan syarat diizinkan iaitu disepakati oleh ahli waris yang lain, tetapi ia ditekankan kepada sesama Muslim, tidak boleh kepada orang non-Muslim. Sedangkan Abdul Wahab Khalaf mewajibkan untuk berwasiat iaitu wasiat wajibah kepada al-warisun sekiranya al-muwaris di saat mahu meninggal dunia iaitu sakaratul maut tidak berwasiat bagi ahli waris atau kerabat yang non-Muslim.